Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baiklah, selamat datang ke webinar DCTP 2.0 pada hari ini bertarikh 19 Februari 2021. Alhamdulillah. Hai, selamat datang kepada Cikgu Joseph Ting, Cikgu Ahmad Zafir. Waalaikumsalam, Zafir daripada SMK Putrajaya Persen 9. Okey. So, rakan-rakan di luar sana, para-para guru di luar sana, Alhamdulillah, tinggalkan hashtag anda. Anda daripada GEG mana? Okey. Cikgu Ainul Samurai daripada SK Kepayan, Kota Kinabalu, Sabah. Okey. Hai-hai orang Sabah. And then daripada Cikgu Rahimah daripada Rawang. GEG mana ni? Okey. Sebenih GEG Pasir Gudang. Okey. Rakan-rakan boleh tuliskan di ruangan komen daripada GEG mana. InsyaAllah saya akan upkan komen-komen ataupun chat-chat yang telah anda berikan di ruangan chat tersebut. Dan yang terbaru, Cikgu Husna Zila, GEG Santubong. Okay, Assalamualaikum. Waalaikumsalam Cikgu Rina Kalman. Cikgu Ranji Suari, selamat pagi. Okay, alamat. Anak saya lo pula datang. Okay, Cikgu Nabila daripada GEG Petaling Perdana. Alhamdulillah, saya Cikgu Siti Khadijah daripada Pai Rumput, GEG Pai Rumput. Kali ini bertugas sebagai moderator dan juga host pada hari ini. Di mana pada hari ini kita akan bersama-sama dengan dua panel hebat yang bersama-sama dalam peserta di CTP ini. So, tanpa membuang masa lagi, saya mempersilakan yang pertama daripada GEG Pasir Gudang, iaitu Cikgu Rafi. Hello, hai. Assalamualaikum Cikgu Rafi. Hai, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Semat orangnya di sini. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sihat semua ya. Alhamdulillah. InsyaAllah. Orang dah berseri-seri nak PRN. Nak bersedia untuk mengundi. Untuk orang-orang Johor sekalian, jangan lupa mengundi 12 Mac. Walaupun nanti sekolah, jangan lupa balik mengundi. InsyaAllah. Okey, dipersilakan pula panel kita yang kedua, iaitu Cikgu Rehana daripada GEG Pai Rumput. Hello, Assalamualaikum Cikgu Rehana. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semua kepada peserta-peserta dan juga Cikgu Rafi dan Cikgu Halijah, Cikgu Kelly. Hai, Sebedi. Assalamualaikum. Okey, alhamdulillah. Cikgu Rehana berseri-seri ya pagi ini. InsyaAllah, rakan-rakan di luar sana, insyaAllah kita akan bersama-sama dengan panel kita, Cikgu Rafi dan Cikgu Rehana. Tapi sebelum mereka berkongsi, saya menjemput dahululah Cikgu Rafi untuk memperkenalkan diri serba sedikit. Rakan-rakan di luar sana mungkin nak kenal Cikgu Rafi ni lebih-lebih rapat, insyaAllah. Dipersilakan. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua rakan-rakan guru, terutama rakan-rakan yang sedang berjuang di dalam program DCTP ini. Nama saya Cikgu Rafi. Saya mengajar subjek Bahasa Inggeris. Saya masih muda di dalam pendidikan ini, mengajar Bahasa Inggeris dari tahun 2009. Masih baru lagi. Kemudian terima kasih kepada KPM kerana sudi menganjurkan program DCTP yang sangat baik ini, malah disponsor peperiksaan kita semuanya dan kita berpeluang menambah ilmu. Terima kasih kepada leader Malaysia, Cikgu Zaf, leader saya, GEG Pasir Gudang, Cikgu Benny, dan terima kasih kepada Cikgu Kelly, GEG Pai Rumput kerana menumpangkan saya di platform ini. Terima kasih. Setakat itu dulu daripada saya. InsyaAllah. Okay, terima kasih Cikgu Rafi. Betul tu. Kita rakan-rakan di luar sana, kalau memang dah ada dalam peserta di CTP, jom ajak ramai-ramai lagi rakan-rakan untuk join program kita pada hari ini dan pada seterusnya. Di mana program ini akan berlangsung sehinggalah kita punya voucher habis. InsyaAllah. Okay, yang seterusnya dipersilakan Cikgu Rehana. Memperkenalkan diri sebut sedikit. Okey, terima kasih Cikgu Khadijah. Nama saya Siti Rehana Nanti Ismin. Saya mengajar di SMK Iskandar Shah. Saya sebenarnya mengajar bahasa Jepun dan juga asas sains komputer. Option pertama saya adalah option teknologi maklumat, tapi kemudian saya telah bertukar kepada option bahasa Jepun dan kini subjek saya adalah bahasa Jepun. Okay, jadi ada siapa-siapa cikgu yang tahu bahasa Jepun, Ohayou gozaimasu, minasan. Yoroshiku onegaishimasu. Jadi selamat datang kepada semua guru yang peserta di CTP
Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada leader Malaysia iaitu Cikgu Zaf dan juga Cikgu Pai Rumput, Cikgu Kelly dan Cikgu Benny ke Selatan. Hai Cikgu Benny. Dan juga partner saya pada hari ini, saya ucapkan terima kasih awal-awal lah Cik Rafi. Dan sebenarnya muka saya tak adalah sekacak ni eh. Kita gunakan filter. Apa guna teknologi kalau tak nak guna kan? Kita payah nak make up, terus dapat make up macam ni. Mula-mula perkongsian dia dah sharekan tips-tips ni. Mungkin store. So rakan-rakan di sini, di ruangan chat ini, kalau saya tengok sini ada 70 orang peserta. So stay tune. Kita bersama-sama sehingga habis rancangan kita pada hari ini. So diingatkan rakan-rakan yang peserta di CTP akan dibekalkan dengan e-CJ kita dan juga perekodan SPL KPM. Mana rakan-rakan yang bukan peserta di CTP itu tak payah pening-pening kepala. Jom join program ini dan rakan-rakan akan dapat CJ dan juga perekodan SPL KPM. Okay, so stay tune sehingga akhir rancangan kita akan berkongsi bersama-sama dengan Cikgu Rafi dan juga Cikgu Rehana. Okey, so tanpa membuang masa, okey, dipersilakan Cikgu Rehana untuk slot yang pertama saya ini. InsyaAllah, silakan. Baik, terima kasih Cik Kendi. Okay, jadi saya share screen sekejap ya. Okey, sekejap. Okay, sambil-sambil itu rakan-rakan di luar sana, bolehkah sharekan link ini daripada channel GEG Pai Rumput ini dan share pada grup sekolah, grup rakan-rakan di luar sana juga. Nampak, ya? Jangan lupa tekan button subscribe. Silakan. Okey, Cik Gali, saya nak confirm slide saya. Nampak? Ya, yeah, nampak jelas. InsyaAllah. Okey, terima kasih. Baik, jadi pada hari ini kami akan berkongsi penggunaan Jamboard. Jadi dipanjukkan hari-hari ini adalah Gemini's Jamboard. Okey. Jadi saya Cikgu Rehana dan Cikgu Rafi, kami akan ada empat bahagian hari ini, menu hari ini. Yang pertama pengenalan, iaitu bahagian saya, pengenalan kepada Jamboard. Kemudian Cikgu Rafi akan teruskan dengan tutorial bagaimana nak menggunakan Jamboard. Dan kemudian cikgu-cikgu, peserta-peserta akan diajak mencuba penggunaan Jamboard pada hari ini. Dan akhir sekali saya akan berkongsi tips and tricks bagaimana menggunakan Jamboard dengan lebih kesan. Jadi saya percaya ramai cikgu yang telah menggunakan Jamboard sebenarnya. Tapi bagaimana kita nak menggunakan Jamboard dalam kelas dengan lebih efektif. Baik, kita perkenalan dulu dengan Jamboard. Jamboard ni sebenarnya adalah satu virtual whiteboard. Dinamakan sebagai Jamboard. Dia macam papan putih lah dekat sekolah kita hari ni, semua pakai guna papan putih di sekolah kan. Dan Jamboard ni sebenarnya termasuk dalam Google Workspace for Education. Dalam Google Workspace, tapi dalam Google Workspace for Education ada tambahan Google Classroom. Jadi dia sebenarnya adalah bentuk whiteboard yang belum boleh ditulis. Kita boleh gunakan juga kalau di dalam digunakan electronic whiteboard ni. Dan kita boleh gunakan secara interaktif dengan murid. Boleh gunakan secara real time. Selain daripada real time, real time bermaksud kita boleh guna pada masa yang sama dengan murid. Tapi kita juga boleh bagi homework pada murid. Bagi homework, bagi link ataupun kita masukkan, integrate dalam Google Classroom supaya murid boleh jadikan sebagai homework ataupun saya gunakan sebagai PBD murid-murid. Yang bagusnya Google Jamboard ini, seperti kebanyakan apps ataupun aplikasi Google yang lain, kita boleh gunakan capai dengan pelbagai peranti, pelbagai device. Cikgu-cikgu boleh gunakan komputer, boleh gunakan tablet, boleh gunakan handphone, smartphone. Phone tekan-tekan tu tak boleh lah. Jadi kita mudah gunakan dengan murid. Kalau murid-murid kata, cikgu saya tak ada telefon, tak ada masalah, boleh gunakan dengan komputer. Tak ada komputer, tak apa. Telefon awak tu pun boleh guna. Asalkan kita boleh ada capaian pada Google. Dan kita boleh juga integrate dengan Google Classroom. Ini yang paling saya suka sebab saya memang menggunakan Google Classroom sepenuhnya semasa PDPR. Jadi mudah untuk saya berikan ataupun jadikan sebagai kerja ataupun evidence PBD untuk murid-murid saya.
Okay, jadi kita tengok antara muka Jamboard. Ini antara muka dia sangat-sangat simple, sangat-sangat ringkas. Okay, jadi saya akan perkenalkan dulu antara muka Jamboard sebelum Cikgu Rafi akan teruskan dengan tutorial dan juga penggunaan. Okey. Sekejap ya. Baik, kita mulakan di sini dulu. Jadi saya akan, Cikgu Rafi akan tunjukkan bagaimana kita nak capai Jamboard, tapi saya akan mulakan daripada sini lah. Okey, ini Jamboard saya. Okey, jadi ini adalah dashboard untuk Jamboard. Jadi Jamboard kita dia akan disusun kat sini. Okey, kita boleh susun tengok owned by anyone ke, owned by me, not owned by me. Okey, daripada A to Z, sort ya. Last modify, kita boleh tengok. Okey, jadi saya nak tunjukkan kita punya frame. Kita klik pada new jam. Okey. Baik, jadi sekarang ini kita punya interface. Sangat-sangat mudah. Hanya tajuk, dekat atas ni tajuk. Kemudian kita ada undo dan juga redo. Kemudian zoom. Background, kita boleh set background. Background yang dah ada dekat sini. Ataupun kita boleh tambah background melalui image. Dekat sini ada image eh. Okay, boleh search. Dan kemudian kita boleh clear frame. Kalau kita macam alamak buat-buat tak lawa pula, kita boleh clear frame. Kemudian kita ada navigation di sini. Frame bar. Frame bar ini bila kita klik kanan, dia akan automatic create new frame. Tapi kita boleh expand juga untuk delete ke, saya nak delete satu frame. Kita boleh juga duplicate frame yang ada. Okey, kemudian kita ada butang present dekat sini. Misal kata kita nak gunakan dalam Google Meet ataupun kita nak present di kelas menggunakan LCD projector. Okey, kemudian kita boleh tengok ada action-action lain yang biasa dalam Google Workspace eh. Kita boleh download PDF, save frame as image, remove back copy dan sebagainya. Dan kemudian kita ada juga button share. Di sini sekarang ni saya private sahaja buat masa ni. Tetapi kalau kita nak share dengan murid-murid ataupun group ke, kita boleh tengok dekat sini lah. Okay. Kemudian kita boleh ada tool palette dekat sini. Di sebelah ni kita ada tool palette yang ada pen. Pen pun ada macam-macam color. Kita ada pen, ada marker, ada highlighter dan juga ada brush. Jadi Jamboard ini ringkas. Jadi dia tak banyaklah color dekat sini. Tak boleh nak nampak warna pelangi. Di sini ada 6 color saja. Warna-warna yang mudah sajalah. Kemudian kita ada eraser. Ada juga arrow untuk select. Kemudian kita ada sticky note. Sticky note macam ni. Nanti Cikgu Rafi akan tunjukkan sticky note. Kemudian kita boleh masukkan image juga. Sama macam tadi, kita ada banyak cara nak masukkan image. Ya, boleh cari. Dan juga kita ada tool untuk shape. Ini shape yang dah sedia ada dekat dalam Jamboard. Jadi kita boleh manipulate shape dekat sini. Okay. Kemudian kita ada text box. Cikgu boleh tulis text dekat sini lah. Dan kemudian ada laser pointer juga. Jadi bila kita present kita punya Jamboard, kita boleh gunakan laser pointer. Laser pointer ni untuk points macam ni. Okay. Dan kemudian yang utamalah, inilah frame kita yang penting. Frame macam whiteboard. Sebijik macam whiteboard. Cuma whiteboard ni dia boleh kecilkan, dia boleh besarkan. Boleh zoom in, boleh zoom out. Okey. Jadi inilah kita punya Jamboard. Yang tajuk ni kita boleh tukar-tukarlah. Okey. Jadi saya berhenti setakat ni dulu sebab Cikgu Rafi akan tunjukkan tutorial sekejap lagi. Okey, kembali kepada Cikgu Khadijah. Terima kasih. Cikgu Kelly, mic. Sorry.
Okay, alhamdulillah. Oh, excited sebenarnya. Excited tengok sebab dekat ruangan chat tu ramai yang komen-komen dia hantar daripada, ada yang daripada Pasir Gudah, Cikgu Syed. Ni cikgu daripada SMK Bukit Katin. So bila baca chat ni kita pun rasa teruja tau nak naikkan, upkan dia orang. Ada dari Cikgu Liana daripada Perak tadi, Cikgu Loh daripada Penang, Teacher Ida. So masuk daripada Terengganu. So rakan-rakan excited nak dengar lebih lanjut mengenai jambol ini. Saya mempersilakan Cikgu Rafi. Okey, dipersilakan Cikgu Rafi. Share screen. Terima kasih Cikgu Kelly. Saya akan menyambung tugasan daripada Cikgu Rehana. Ramai yang tak perasan, kami sebenarnya adalah Cikgu R&R. Okay? Cikgu Rehana dan Cikgu Rafi R&R. Okey. Okey. Bahagian saya ialah bagaimana kita nak mengaplikasikan Jambot di dalam pembelajaran kita. Yang pertama sekali saya akan sharekan skrin penuh saya. Okey. Bagaimana kita nak dapat akses seperti yang Cikgu Rehana tunjukkan tadi, kita boleh buka terus daripada aplikasi yang disediakan dalam menu tu. Okey. Ataupun kita boleh buka kita punya Google Drive dan kita pergi ke New, kita klik pada New dan kita scroll pada More dan kita akan jumpa Jambot dekat menu dalam Google Drive. Yang kedua, cara kedua dalam Google Drive juga kita boleh pergi ke wafer ni yang ada 9 titik ni, kita klik dan kita akan jumpa juga Jambot di sini. Yang ketiga, nak paling cepat sekali, kita terus buka kita punya Google Chrome dan kita gunakan Omnibox yang ada di atas ni, kita terus type Jambot kat situ. Kita enter dan Google Search akan memberikan kita pautan kepada Google Jambot. Yang keempat, kita boleh buka Google Jambot ini ketika kita sedang ber-Google Meet. Okey, contohnya kita sedang Google Meet. Rasanya kawan-kawan dah biasa buat ni. Contoh ya, saya demonstrasi sikit je ni. Okey, kalau pergi ke bahagian activities, sebelah kanan sekali kita akan jumpa whiteboarding. Dan bila kita klik whiteboarding, kita akan jumpa start a new whiteboard. So ketika kita mengajar secara atas talian, kita boleh buka Jambot secara instant orang kata. Okey, yang ke lima. Yang kelima, kita boleh melalui Google Classroom. Contohnya, kita buka Google Classroom kita dan kita pergi ke classwork. Bila kita dah siap kita punya Jambot tu dah sedia untuk dikongsikan, kita pergi ke Google Classroom, kita buat classwork, kita create assignment dan sebelah kanan ni kita tekan logo tambah, kita boleh attachkan Google Jambot kita tu. Okey, kita cari okey Jambot ni. Okey, bila Google Jambot ni kita boleh attachkan. Kemudian ada feature yang menarik kat sini, kita boleh berikan Jambot kita ni dalam Google Classroom untuk murid, semua murid view, ataupun yang kedua semua murid boleh edit. Dan yang ketiga yang paling menarik dan memudahkan kerja kita, kita boleh make a copy for each student. Maksudnya satu murid akan mendapat salinan mereka sendiri. Nanti kita bincangkan kenapa pentingnya kalau satu salinan diberikan kepada setiap murid yang berbeza. Okey. Okey, yang terakhir sekali, yang paling mudah bila kita tambahkan, bila kita klik new tab. Ni menu yang disediakan oleh Delima dan kita nampak Jambot kat sini. Ni paling cepat sekali untuk kita capai kepada Jambot. Baik, saya stop sharing untuk whole screen dan saya nak share pula. Memandangkan saya ditugaskan untuk mendemonstrasi, saya akan share Jambot saya terus. Yeah. Baiklah. Okey, seperti yang Cikgu Rehana terangkan tadi, inilah kita punya papan muka utama kita pada Jambot. Yang tadi saya kongsikan dengan rakan-rakan ialah akses-akses melalui Google Drive, melalui
menu aplikasi Google melalui Google Classroom. Kita boleh search dari Omnibox dan pada fungsi Google Meet. Okay, seterusnya, sangat penting untuk sebelum kita menggunakan Jamboard ini ialah merancang Jamboard dengan baik. Seperti yang rakan-rakan nampak, kita boleh gunakan papan kosong dan kita mulakan sesi. Ataupun jika kita ada masa yang lebih, kita boleh merancang kita punya background belakang. Kalau kita klik kat background ni, ada banyak pilihan. Yang pertama, pilihan kosong. Yang kedua, dot dot dot. Kenapa dot dot ni ialah membantu murid untuk meletakkan bahan-bahan yang mereka nak kongsi tu nampak cantik dan tegak. Kemudian ada garisan lurus, garis satu, macam buku garis satu. Jadi ini boleh, mungkin guru-guru bahasa nak buat apa ni, aktiviti membuat karangan contohnya kan. Pada suatu hari, pada suatu hari seorang murid bernama Alia berjalan ke sekolah. Jadi garis satu ni banyak membantu dari segi mungkin aktiviti-aktiviti karangan dan sebagainya. Kemudian ada juga background matematik yang kotak-kotak macam ni untuk aktiviti matematik. Ada juga background petak-petak, apa ni orang kata, graf ya, kertas graf. Dan ada background biru, ada background hitam, macam papan hitam. Dan yang terakhir yang paling menarik, kalaulah contohnya rakan-rakan nak mengajar satu subjek tu, susah kalau kita nak print besar-besar, nak tampal dekat dalam kelas ke apa ke, mungkin memakan kos yang mahal. Tapi dengan Jamboard semuanya percuma, alhamdulillah. Okey. Seperti yang Cikgu Rehana bagi tahu tadi, fungsi ni kita fungsi pen, okey, jenis background, okey. Yang ni tugas saya dah selesai. Okey, yang kedua, muat turun image. Okey, muat turun image. Okey, saya tunjukkan ini ya. Contohnya kita nak aplikasikan Jamboard di dalam subjek sains. Contohnya saya nak mengajar subjek kitaran hujan. Untuk saya perlukan background apa ni, gambar rajah macam ni lah. Jadi terus saja pergi ke image dan gunakan sebaik-baiknya Google Image Search, kerana ada banyak koleksi gambar yang disediakan secara percuma. Kita cuba search dan kita pilih saja mana-mana gambar yang bersesuaian yang kita nak gunakan di dalam sesi pembelajaran kita. Contohnya saya nak mengajar subjek kitaran hujan. Jadi saya muat turun foto kitaran hujan macam ni. Okey. Okey, yang ini selesai. Okey. Yang ketiga, kadang-kadang bila kita cari di dalam image search, kita tak jumpa foto-foto yang kita hendaki. Jadi kita terpaksalah ubah suai. Jadi ada banyak cara, nanti Cikgu Rahina tunjukkan macam mana cara. Kita boleh edit dulu gambar tu menggunakan Google Slides yang pertama, ataupun kita boleh edit gambar menggunakan Canva dan semua aplikasi-aplikasi yang rakan-rakan biasa, termasuk PowerPoint. Edit dulu gambar tu, kemudian download sebagai foto dan boleh muat naik ke dalam Jamboard ini. Okay, siap. Okay, next. Okay. Okey, fungsi pertama sebagai papan pembentangan. Sebagai contoh, saya ingin membuat 5 minit briefing mengenai kitaran hujan. Jadi saya gunakan Jamboard ini untuk menerangkan kepada murid. Dan murid juga saya benarkan untuk menggunakan pen untuk memberi respon. Ataupun saya gunakan laser pointer ni untuk saya bulatkan di mana saya sedang terangkan. Okey. Contohnya ini ialah lautan. Apabila lautan ini panas, cecair tersejat ke udara membentuk awan. Contohnya, saya menggunakan fungsi laser pointer. Okay, seterusnya, setelah saya menggunakan Jamboard tadi sebagai papan mengajar, menerangkan, saya adakan pula aktiviti untuk mengenal pasti. Ini boleh dikira sebagai PBD kan?
Jadi aktiviti pertama ialah saya meminta murid untuk susunkan gambar-gambar dengan betul mengikut prinsip gitaran hujan. Jadi murid perlu berfikir dan menyusun atur peristiwa-peristiwa ini dengan betul. Gambar ini saya muat turun secara direct menggunakan fungsi upload image yang tadi itu, dan saya telah pilih foto yang bersesuaian dan saya muat turun. Contohnya saya nak gambar awan. Saya search awan. Okey, saya dapat jumpa satu dan gambar ni dah ada kat sini. Jadi murid-murid kita boleh gerak-gerakkan gambar ni ke tempat-tempat yang kita arahkan. Paling penting untuk kita pastikan yang background ni kita set sebagai background supaya tidak bergerak-gerak kotak ni. Kita takut kalau masa kita mengajar tu si murid A nak drag gambar nak letak dalam kotak, takut-takut murid B alihkan pula kotak ni ke sana, dah bergaduh pula kan. Jadi untuk mengelakkan pergaduhan jadi lebih elok kalau gambar raja tu kita set sebagai background. Kemudian gambar yang ini kita set sebagai aktiviti. Okey. Ini kita mulakan dengan takungan air di bumi. Kemudian apabila tersejat membentuk awan, maka awan pun terjadi. Setelah awan berat, turun semula sebagai hujan. So ini kita namakan sebagai aktiviti drag and drop lah. Nah, contoh ni cuma contoh je, bukan betul sangat pun. Okey. Ataupun setelah murid contohnya tadilah mungkin mencapai TP3, kita nak meningkatkan kesukaran, darjah kesukaran soalan. Kita biarkan kosong macam ni dan kita minta murid labelkan sendiri tanpa apa-apa clue pun. Jadi saya letakkan arahan dalam bentuk sticky note kat sini. Dengan menggunakan sticky note, labelkan proses gitaran hujan dengan betul. Jadi murid akan gunakan sticky note dan dia akan melabelkanlah. Contohnya penyejatan. Okay, dia letak dekat sini contoh. Dan murid B pula dia labelkan apa ni, pemeluapan. Saya ulang kaji ni nak dekat sejam dah lupa topik ni. Kan. Dah lupa, dah lama tinggalkan subjek sains. Okey, seterusnya. Okey, macam mana pula dengan subjek-subjek? Saya beri contoh sini subjek geografi contohnya. Untuk mengajar murid perbezaan iklim-iklim di dunia contohnya. Saya muat turun background, peta dunia, jadikan sebagai background. Kemudian saya edit gambar-gambar di dalam Google Slide. Kemudian saya dah siap, dah puas hati cantik semua. Saya muat turun sebagai foto dan saya muat naik semula ke Jamboard dan saya minta murid menggunakan marker. Dan ini boleh dijadikan sebagai aktiviti berkumpulan, kolaboratif. Mereka berbincang. Contohnya salji ni biasanya terdapat di bahagian mana. Dan mereka akan lukis garisan. Contohnya lah bunga Rafflesia biasanya terdapat di kawasan Asia Tenggara. Kat sini. Kemudian padang pasir ni di kawasan Middle East contohnya. Jadi diharapkan aktiviti ini dapat merangsang perbincangan di dalam kumpulan. Contohnya dalam Google Meet tu kita sediakan Jamboard ini untuk kumpulan A. Kumpulan A perlu berbincang 4 orang untuk melengkapkan carta ini dengan baik, melabelkan dengan baik kawasan-kawasan yang beriklim tertentu. Jadi selepas aktiviti draw line ini diselesaikan, kita minta mereka buat pembentangan dengan rakan-rakan lain contohnya. Baik, contoh seterusnya. Okey, katakanlah kita tak sempat nak buat background apalah semua tu kan. Kita nak buat jamboard secara spontan, tiba-tiba je kan. Tak ada masalah rakan-rakan. Bahan spontan ni tak ada masalah. Contohnya, oh saya terlupa nak buat exit ticket. Nak tahu maklum balas murid ni macam mana. Jangan risau. Dekat sini ada fungsi kotak contohnya. Kotak, saya buat kotak. Banyak kotak-kotak dan saya warna dengan kotak ni mengikut warna yang saya saya ada maksud kan. Contohnya, ini kotak merah. Saya highlight, saya control C, saya control V. Kotak kedua saya warnakan hijau. Okey, kemudian saya minta murid-murid untuk isi dengan sticky note.
Yang merah ni apa yang saya tak tahu. Contohnya saya tak faham contohnya. Konangnya respon murid. Saya tak faham bagaimana hujan turun tanpa atau hujan turunnya lah. Okey, kemudian kita minta selepas dia tulis ni, selepas habis sesi pembelajaran, kita minta dia tulis pula dekat bahagian sebelah kanan. Saya telah pelajari proses kitaran hujan. Okey. Disuruh lebih pula letak sebelah kanan. Jadi proses-proses ini tidak akan mengambil masa yang lama, cikgu-cikgu. Spontan je kan. Spontan-spontan kita dah dapat satu gambar aja untuk aktiviti-aktiviti kolaborasi. Okey, seterusnya. Baiklah. Daripada perbincangan kita tadi itu, kita sebenarnya sedang memperkasakan konsep 4C di dalam PAK 21. Kalau rakan-rakan tahu 4C itu apa, cuba respon dekat komen. Apakah 4C yang apakah 4C yang terlibat di dalam PAK 21? Cuba tulis dekat komen. Rakan-rakan, apa maksud 4C tu? Cikgu Rofi bertanya. So kita bolehlah tengok apa maksud 4C tu kan. PAK 21 ni kawan-kawan. Kalau English dia 4C, kalau bahasa Melayu dia 4K lah, 4K. Ya, betul. Baca-baca komen sikit. Ya. Okey, cikgu Wen Beng Heng. 4C 1N. Oh, betul lah cikgu, 1N. Lengkap. Lengkap, lagi lengkap ada 1N. Nah, tapi kat sini kita nak 4C dulu, apa? Kreatif, betul. Cikgu Ainul Samurai, anda mantap. Cikgu Ahmad Zafir, communication, betul cikgu. Lagi dua. Semua mencari tu. Betul. Collaboration, cikgu Bernadine. Collaboration, betul. Cikgu Vignesh, kreatif, satu betul. Lagi. Collaborative, lagi satu. Kritik dan critical, okay. Terima kasih kawan-kawan. Betul lah tu, Alhamdulillah. Jadi macam tadi tu kan, kita minta murid drag, okay, kreatif. Kolaborasi dengan Jambot ni ada komunikasi. Murid boleh berkomunikasi dalam kumpulan. Dan yang paling penting, kritik dan kritis dan kritik. Critical thinking ni kita boleh terapkan di dalam Jambot ni. Dan semua ini berlaku apabila kita membuat penerokaan, flip classroom dan sebagainya. Flip classroom ni rakan-rakan mesti pernah buat kan. Contohnya kita beri tajuk ni seminggu lebih awal. Contohnya kita minta mereka selesaikan dalam kumpulan dan minggu depan mereka bentang kan. Biasakan flip classroom. Jadi Jambot ini sangat-sangat menjimatkan kos untuk melaksanakan flip classroom. Jadi tak adalah nak perlu beli kad Manila ke apa ke kan. Gunakan Jambot je senang. Baik. Okey, saya share slot yang akhir iaitu berkenaan bagaimana nak mengajar subjek bahasa. Saya dengan Cikgu Rahana dah bincang lama ni, rasanya sesuai kot aktiviti ni kan Kak? Okey, aktiviti ni ialah mengisi dialog, mencipta dialog. Sebentar sharekan lagi. Pautan. Yes. Kami akan kongsikan pautan ini kepada rakan-rakan. Jangan terus tulis ya. Dengar arahan kami betul-betul. Okey, seperti yang rakan-rakan lihat, macam mana kita nak share dengan murid-murid contohnya. Kita tekan button share dan kita pergi ke atas bahagian email. Kita boleh masukkan email-email anak murid kita. Dan ia lebih selamat dan lebih kata lebih terancang. Ataupun kita nak menjimatkan masa, kita gunakan get link di bawah. Saya contohnya saya nak hadkan penggunaan hanya untuk
inner delima sahaja. Dan sesiapa yang klik ini akan jadi editor. Jadi saya copy link ini, saya hantarkan ke Cikgu Kelly. Nanti Cikgu Kelly share. Ya, silakan. Okay. Rakan-rakan boleh masuk dulu. Nanti saya jemput siapa yang nak cuba ciptakan dialog. Okay, ciptakan dialog. Okay. Okey, rakan-rakan di ruangan chat, saya dah tampilkan pautan bagi jamboard hari ini. Aktiviti kita pada hari ini khas dan dibawa khas oleh Cikgu Rafi dengan Cikgu Rehana. Masuk dulu, nanti Cikgu Rafi akan, orang kata apa, bagilah arahan yang seterusnya. InsyaAllah, pastikan rakan-rakan menggunakan akaun MOE Delima. Kita program sekarang Delima kan? So, kita kena support each other. So, kita kena perbanyakkan penggunaan Delima kita, insyaAllah. Silakan Cikgu Rafi. Okey. Ada yang tukar background tadi ya. Nakal murid ni ya. Nanti kan cikgu-cikgu, bila kita gunakan jamboard dalam kelas kan macam ni juga kan situasinya. Ada murid yang baik, ada murid yang baik sangat kan. Baik sangat, advance. Advance juga dia. Kita boleh bagi tahu dah terbuat. Biasa, perkara biasa. Yang penting kita, nampak tu? Dia dah lukis-lukis dah tu. Nampak. Siapa tu? Dia tulisan ni tu, Jepun tu. Ashitaru. Nanti Cikgu Rehana tolong cekkan dia tulis Jepun ni. Masih-masih dah tulis. Okey, silakan. Okey, seperti yang rakan-rakan boleh lihat di paparan, murid-murid yang menyertai tu ada, kita boleh lihat di bahagian sudut atas sekali, sebelah kanan. Itulah murid-murid yang menyertai. Macam-macam dia buat ni ya. Okay. Cikgu-cikgu jangan marah bila murid kita buat macam ni. Kita ada fungsi pemadam jangan risau. Kita ada fungsi pemadam ataupun kita minta okay, tolong padam balik apa yang awak conteng ni sekarang. Murid baik, dia padam. Alhamdulillah. Sejuk hati cikgu. Okay. Saya nak mempersilakan Cikgu Chia Suan Neo dan Cikgu Ahmad Zafir untuk melengkapkan dialog ini. Nampak tu? Dengar arahan dulu. Marah tu. Okay. Amboi. Seronok jantung ni. Eh, nama buat ni ke? Nampak nama tu. Nampak tukar background kita pula. Okay, katakan tertukar background macam ni. Jangan risau. Undo balik. Undo. Tekan undo. Undo tu ada di atas kiri. Tolong kembalikan saya punya foto background. Siapa yang buat tu? Silakan. Siapa buat tu? Sebelum saya denda ya, saya nampak nama je. Okey, tak apa. Saya bagi can. Okey. Saya punya ni pun dah jadi 20 dah ni. Nampak. Itu adalah beberapa situasi biasa yang akan kita hadapi bila kita gunakan jamboard ini. Okey. Saya akan beralih kepada slide yang kedua. Okey. Di tahap ini murid akan diberikan peluang untuk mereka cipta situasi. Contohnya gambar ini dua orang murid sedang berbincang mengenai komputer. Jadi kita memberikan peluang murid kepada mereka untuk menciptakan sesuatu perbualan yang kreatif dan bersesuaian. Jadi saya nampak Cikgu Lydia. Cikgu Lydia tolong buat dialog ni, Cikgu Yazid. Okey. Cikgu Lydia dan Cikgu Yazid, cuba ciptakan dialog ni dalam masa 1 minit dari sekarang. Rakan-rakan yang lain bolehlah, orang kata pun nak berkreativiti di slide yang pertama. Yang slide kedua ni kita berikan aktiviti pada Cikgu Lydia dengan Cikgu siapa tadi? Cikgu Yazid. Yazid, Cikgu Yazid. Silakan Cikgu Lydia dengan Cikgu Yazid. Okey. Apakah kesan rumah
apa yang kamu buat? Okey. Apa yang kamu baca tu? Masih lagi ada tu. Biasa tu rakan-rakan. Okay, eh? Biasa dia. Okey. Okey. Nanti you all tahulah macam mana nak handle dia kan. Itu contoh dia. Okey, terima kasih rakan-rakan kerana memberi respon dekat situ. Okey. Ataupun kita boleh muat naik terus kita punya buku teks ke dalam Jamboard dan kita terus beraktiviti menggunakan Jamboard. Okey. Arahan pertama ialah cuba gunakan simbol petak. Petak untuk perkataan yang bermula dengan W. Gunakan simbol petak pada perkataan yang bermula dengan huruf W. Aha. Ada tak pelajar yang buat? Ha, silakan. Nah, tadi pandai conteng je kan? Kali ni kena buat petak pula. Gunakan petak simbol kan. Segi empat untuk... Okey, dah ada tu. Okey. Gunakan simbol segi empat pada perkataan yang bermula dengan W. Okey, pandai. Okey, nak nampak. Jadi murid-murid kita akan memberi respon menggunakan shape. Macam tadi kita gunakan pen, marker dan sebagainya. Kali ini mereka menggunakan respon dengan shape. Petak, bulat dan sebagainya. Okey, terima kasih rakan-rakan. Okey, itu adalah yang terakhir daripada saya. Sambil-sambil rakan-rakan bulatkan, petakkan tu, saya ingin terangkan. Yang pertama, ada banyak cara alat untuk digunakan. Yang pertama, komputer. Sudah tentunya komputer. Okay. Komputer tu kita boleh guna, boleh menggunakan aplikasi melukis, menulis, resize text image besar kecil dan sebagainya. Boleh buat presentation dekat Google Meet dan kalau gunakan aplikasi telefon, biasanya lah setakat ni murid-murid perlu muat turun dulu aplikasi Jamboard. Okey, dan boleh terus berkolaborasi. Okey. Dan yang ketiga ni, harga dia mahal sikit, iaitu papan Jamboard ni. Kalau tengok gambar, okey, saya pakai laser pointer. Ni kalau orang sekolah-sekolah yang mempunyai dana yang besar, bolehlah beli satu ni. Ini adalah papan Jamboard yang berbentuk tablet besar macam ni. Harga dia dalam RM7,000 rasanya, lebih kurang. Okey. Saya rasa setakat ini daripada saya. Cikgu Rehana nanti akan sambung lagi dengan feature-feature yang lebih menarik. Okey, silakan Cikgu Rehana. Baik, terima kasih Cikgu Rafi. Okey, cikgu, kalau cikgu tak tahu itulah cikgu dekat sini macam ni, macam tu jugalah dekat kelas sebenarnya. Tapi sebenarnya murid-murid dia tak adalah sehebat ni tau. Dia tak adalah galak sangat nak menconteng sebenarnya. Kalau kita sergah sikit kan, dia terus tak berani. Tapi kalau cikgu ni, excitednya nak menconteng. Best conteng. Seronok, aktif. Tadi saya tengok ada cikgu ada cikgu yang tanya tentang lock background, lock image. Sebenarnya untuk lock secara direct memang tak boleh lah. Tetapi sebenarnya kita background tu kita boleh lock. Sebab itulah pentingnya merancang. Bagaimana kita nak rancang Jamboard, apa yang kita nak masukkan dekat dalam tu. Jadi bila kita dah jadikan background, gambar itu terus akan static di situ. Jadi tak boleh ada yang, nak delete ke apa ke tiba dia hilang, mana pula lah kita punya script. Okay, apa-apa semua dah tak ada. Okay, jadi apa kita boleh buat ialah lock background. Saya akan tunjukkan. Okay, saya share screen sekejap. Ada soalan tadi berkaitan dengan boleh ke daripada Cikgu Aino tak siap saya. Boleh ke kita detect student yang nakal tadi? Tadi ada nampak kan gambar dia pun ada di situ. Ada gambar dia. Kalau kita gunakan Delima memang kita boleh detect gambar dia. Apa-apa kalau akaun biasa pun boleh sebenarnya. Dia ada nama-nama tertentu kan. Kita boleh detect siapa yang buat nakal tu. Dan murid yang buat cemerlang pun kita boleh detect juga. Ya. Senanglah kita nak buat PBD.
Ah, betul. Okay. Jom okay, belajar jadi Jepun. Saya tunjukkan. Ah, ni Jepun punya. Okay, ni antara yang student saya buat lah. Jadi macam yang saya cakap tadi, kita boleh jadikan sebagai background. Jadi kita set ini sebenarnya adalah background. Yang frame-frame ni sebenarnya saya dah lockkan sebagai background. Jadi tak ada masalah kalau budak teralih ke apa ke. Jadi kalau cikgu-cikgu tengok, setiap slide ni atau setiap frame, semua ada benda yang sama. Cuma yang mereka masukkan ialah yang ini sahaja. Okay. Jadi gambar-gambar ni dan juga tulisan ini. Jadi yang ini adalah cerita tentang apa yang saya buat setiap hari. Jadi yang asal ini macam ni lah dia punya background dia. Kemudian student akan masukkan cerita mereka dan kemudian yang ni dia tak masukkan gambar lagi. Dia akan masukkan gambar macam ni. Jadi ini untuk cara kita nak mengelakkan daripada kita punya frame jadi orang Jepun kata macam kecap. Apa tu orang kata dalam bahasa Melayu pun dah tak ingat dah. kejap sana, kejap lah. Sini dah macam tu. Kucak kacil lagi. Kucak. Ini yang frame asal lah. Ni sebenarnya masih belum masukkan lagi kerja dia. Yang ini gunakan tablet. Jadi dia boleh tulis terus. Yang type pun boleh. Macam ni dia type dengan komputer dia. Okay, jadi itu contoh dia lah. Jadi sekarang ni saya akan teruskan. Okey, tadi saya ada juga ada cikgu yang tanya soalan tentang slide eh. Slide cuma boleh 20 sahaja ataupun frame dia cuma boleh 20 sahaja. Apa cara yang kita nak buat? Nanti sekejap lagi saya share. Terbaik. Okey. Kita akan tengok apa tips and tricks yang kita boleh buat dengan Jamboard ini. Apa cara yang lebih berkesan yang kita boleh gunakan. Okay. Yang pertama sekali tentulah kalau dengan student ni kita memang perlu gunakan background yang menarik. Kalau student di universiti macam saya pernah beberapa webinar dengan student di universiti. Kalau putih-putih lagi pun tak apa. Kita letak sticky note, okey boleh jalan dia akan terus tulis. Tapi kalau dengan student sekolah ni kita kena gunakan background yang menarik. Nanti sekejap lagi saya akan share macam mana dekat mana kita nak dapatkan background-background yang menarik untuk Jamboard ini. Jadi yang pertama, cikgu boleh gunakan Canva ataupun SlidesGo. SlidesGo ni untuk slide lah, Google Slide. Kemudian kita boleh juga cari saja free Jamboard templates. Dan juga cikgu boleh hasilkan sendiri daripada Google Slide, daripada Canva ataupun daripada PowerPoint. Macam yang saya tunjuk tadi, contoh yang saya tunjuk tadi itu yang saya hasilkan sendiri. Saya cari gambar apa tu, board tu saja, board tu eh. Kemudian saya letak-letak itu ini sebabnya saya nak cari Jepun punya memang susah sikit. Jadi kita buat sendiri. Sekejap saja dah siap. Okay, jadi saya tunjukkan melalui Canva. Cikgu semua saya percaya ramai yang tak experience Canva. Dan kita dapatkan Canva for Education, cikgu. Kalau siapa lagi yang belum dapatkan Canva for Education, cikgu boleh apply melalui kita punya akaun kelima. Okay, jadi kita cuma type sahaja Jamboard. Dan kita dapat banyak sebenarnya Jamboard dekat dalam ni eh. Dekat dalam ni banyak sangat Jamboard punya template. Cikgu boleh pilih sahaja yang mana-mana. Ada yang about me, kemudian ada phonetic. Kalau tak kena dengan kita punya subjek, kita boleh edit. Kita boleh edit supaya boleh dalam bahasa Melayu. Okey, contohnya saya ambil yang ni. Saya ajar, contohnya saya ajar ni. Okey, jadi saya dalam bahasa Jepun saya mengajar apa yang kita katakan sebagai position dekat dalam kelas, dalam bedroom, okay, dalam living room. Jadi kita nak tunjukkan, misal kata kita nak student buat ayat, apa yang ada dekat dalam bedroom contohnya ya. Jadi kita boleh ambil satu saja kalau kita nak guna satu, atau kita nak guna semua pun boleh. Tapi saya nak ambil satu sahaja dan saya nak download. Okay, tapi saya nak download page ini sahaja, page 2. Jadi saya pilih page 2 sahaja dan download lah. Jadi bila kita di Jamboard tadi, kita tunggu dia download sekejap. Okey, dah dapat. Kemudian okay, saya pergi semula kepada Jamboard saya. Okey, saya tengok Jamboard yang barulah.
Okey, apa yang kita perlu buat ialah cuma set background saja melalui image. Okey, saya upload tempat saya saya punya gambar tadi. Okey, dah masuk dekat dalam ni. Jadi apa yang kita boleh buat ialah kita boleh gunakan gambar ni sebab bila kita dah gunakan background, kemudian dah tak boleh nak alih-alih, dia tak boleh nak alihkan katil ni kat mana-mana dah. Dah tak boleh nak alihkan gambar-gambar ni susun-susun, tak perlu. Jadi kita gunakan macam ni sahaja. Jadi cikgu-cikgu boleh cari template dekat dalam Canva tadi, kita boleh ubah dulu kalau kita nak ubah. Macam saya mengajar bahasa Jepun, takkan saya nak letak in the bedroom ni kan. Jadi saya ubahlah Hey Anoraka contohnya in the bedroom. Jadi saya akan kita akan buat kita punya aktiviti menggunakan background yang kita dah lock gambar dah siap-siap. Okay. Jadi gambar-gambar tu semua menarik. Kalau dalam Canva cikgu-cikgu tahu je dikit sajalah. Memang gambar-gambar dia memang menarik eh. Okay. Jadi macam yang saya buat tadi, saya buat dekat dalam slide sahaja. Tapi cikgu-cikgu kena pastikan dia punya size tu ikut yang file size dalam Jamboard ya. Okey. Kemudian cikgu boleh galakkan murid-murid komen. Bukan setakat conteng-conteng sahaja. Murid juga boleh menilai hasil kerja rakan. Jadi mereka rasa macam I'm the teacher right now. Okey, saya dah jadi cikgu pula untuk menilai hasil kerja. Kadang-kadang dia dengki-dengki juga, tak cantik pun kau punya kerja. Tak apa. Okey, jadi kita boleh ingatkan murid-murid, bagilah yang positif-positif. Nanti kadang-kadang teruk kau punya kena komen ke ada dengan kawan-kawan. Kita galakkan murid-murid komen. Ini adalah peer evaluation, penilaian rakan. Okay. Kemudian seperti yang Cikgu Rafi tunjuk tadi, kita integrate dengan Google Classroom. Sebenarnya cikgu boleh jadikan evidence PBT walaupun kita sekarang buat PBTR kita sikit sahaja, ada beberapa sekolah, tetapi kita pun masih boleh lagi gunakan sebagai evidence. Dan juga kita boleh gunakan sebagai e-portfolio murid-murid dalam Google Classroom. Kita gunakan Jamboard ni untuk brainstorming. Contohnya kita nak buat, misalkan kita nak buat meeting untuk kelab persatuan. Jadi kita bagi murid-murid boleh letakkan sticky note, boleh letakkan nota textbook dekat dalam kita punya Jamboard. Apakah cadangan contohnya aktiviti tahun ini, tahun 2022. Murid-murid saya persatuan bahasa Jepun nak buat apa ya? Okey, sensei kita nak buat okonomiyaki tahun ni, masak-masak okonomiyaki. Okey, letak sahaja. Ataupun kita nak buat sensei kita buat lawatan ke Jepun. Okey, ikut letakkan sebagai brainstorming. Jadi bila dia berada dekat luar contoh kita student ni kadang-kadang bila dekat dalam kelas dia tak berani nak bagi pendapat. Tapi bila dia berada dekat belakang, dekat depan laptop ataupun dekat depan handphone, laju je dia bagi cadangan. Ini salah satu cara kita nak engagement dengan murid-murid kita. Okay. Set juga nama pada frame. Macam yang saya buat tadi, kelas saya tidak ramai. Kelas di tempat saya ada 48 orang sahaja. Jadi kalau misal kata kita ada sampai 20 kelas, kalau 20 orang murid, kalau cikgu nak, cikgu boleh tulis nama. Jadi dia stick pada dia punya frame sahaja. Dia tak ganggu kawan-kawan lain dan memudahkan kita juga untuk buat carian. Okey, seterusnya untuk mengelakkan murid-murid daripada edit rakan-rakan mereka punya kerja, kita tukar permission. Selepas deadline ataupun selepas habis kelas, kita tukar permission. Kita jadikan sebagai viewer sahaja. Jadi murid-murid tidaklah edit di luar kawasan ini ya. Dan kita bagi komen positif sebab sebenarnya murid-murid semua boleh tengok kawan-kawan punya frame. Jadi kita bagi komen positif, janganlah kami apa benda lain kau buat ni. Tak janganlah tulis macam tu. Jadi kita bagi komen positif, bagus. Awak boleh tambah lagi sikit. Tambah lagi ataupun elaborate awak punya karangan. Kita bagi komen-komen positif supaya murid lain boleh baca dan juga boleh dapatkan idea daripada komen-komen kita itu. Dan cikgu-cikgu boleh gunakan dalam Google Meet, dalam PDPR, dalam kelas, dalam talian, tak kira di mana supaya kita dapat satu real-time engagement dengan murid-murid.
lebih interaktif. Masa kita nak gunakan sebagai exit ticket pun boleh juga kita gunakan dengan lebih interaktif, cikgu. Supaya kita nampak apa yang mereka tulis masa itu juga. Dan kita tahu apa perasaan mereka masa itu, apa yang mereka faham dalam masa tu, bukan jadi luar kelas. Okey, kita boleh juga gunakan Jamboard untuk gallery walk. Ini salah satu PAK21 punya aktiviti ya. Supaya rakan-rakan boleh dapatkan idea. Contohnya mereka mungkin boleh masukkan hasil kerja mereka dalam setiap frame, dalam frame mereka. Jadi rakan-rakan mereka boleh dapatkan idea. Jadi kadang-kadang bila kita tengok komen-komen murid dekat dalam Jamboard, mereka punya saya kata refleksi. Jadi oh macam ni, ya betul, saya pun rasa macam tu tadi. Contohnya macam cikgu-cikgu rasa ini boleh kita gunakan dalam dalam kelas, tajuk apa. Jadi orang lain pun boleh ambil idea tersebut ya. Okey, dan akhir sekali cikgu boleh pelbagaikan aktiviti. Janganlah asyik-asyik pun yang sama je. Setiap kali kelas, gallery walk. Setiap kali kelas, gallery walk. Kita ada macam-macam idea tadi yang cikgu cikgu Rafi dah terangkan. Boleh mix and match, boleh drag and drop, boleh juga kita buat annotation, macam-macam. Cikgu boleh cari di dalam link yang saya tunjukkan ini, ataupun cikgu boleh google sahaja Jamboard ideas. Ini dia banyak sangat Jamboard ideas yang dikongsikan sama ada dalam Malaysia ataupun di luar negara. Jadi kita boleh tengok Okey. Jadi itu tips and tricks yang setakat yang mana yang saya boleh share. Okey, kemudian satu lagi saya nak menjawab soalan cikgu apa tadi? Saya pun tak ingat siapa nama cikgu yang untuk 20 frame tadi Sebenarnya cikgu boleh bahagikan Jamboard itu kepada group. Contohnya group ini ada 10 orang. Contoh dalam kelas kita ada 30 orang. Jadi kita bagi kepada 10. Jadi tak adalah, jadi kita boleh involve semua. Itu Jamboard ni boleh duplicatekan, jadi tak ada masalah sekiranya kita kelas kita ada lebih daripada 20 orang. Okey, alhamdulillah, itu adalah jawapan pada Cikgu Chu Liu Yun. Saya harap Cikgu Chu orang kata apa? Jelaslah jawapan yang dia beri tu. Tambahan daripada Cikgu Chu juga, dia kongsi juga menjawab soalan Cikgu Rahimah. Cikgu Rahimah bertanya tentang collaborator tadi, dan Cikgu Chu memberitahu Jamboard ni support 50 collaborator saja, lebih tak dapat lagi. Betul. Kalau nak pengetahuan Cikgu Rehana dengan Cikgu Rafi sepanjang you all berkongsi tadi, sangat aktif di ruangan chat. Saya sangat orang kata happy pada hari ini, sebab kalau kita boleh tengok kat sini, alhamdulillah perkongsian kita di sini, Cikgu Rehana dah kongsikan bahawa kita juga boleh buat pentaksiran penilaian rakan sebaya, memang sangat bagus untuk para pelajar kita. Cikgu Syamsuria beritahu banyak integrasi ilmu. Ini tip dengan trik tadilah. Betul-betul ada cup. Di mana PBD kita akan lebih famous kan sekarang. So lebih sesuai lah. Okay. So kembali kepada Cikgu Rana dengan Rafi, nak terus ataupun nak terus pergi Q&A? Boleh Q&A. Q&A. Yalah. Boleh. Okey, alhamdulillah. Tapi sebelum Q&A itu, rakan-rakan di luar sana, mohonlah orang kata apa di ruangan, di bahagian description telah saya tampalkan, tepekkan kongsian kita ini, porang maklum balas untuk Cikgu Rehana dan juga Cikgu Rafi. Dan saya rasa perkongsian pada hari ini sangat menarik, fantastik, sangat terbaik daripada Cikgu Dr. Bashar. So, berikanlah maklum balas kepada mereka berdua ini dalam membantu mengusaha kita beri hadiah kepada mereka. Kita nak bagi duit, tidaklah kan? So, kita bagilah maklum balas sedikit untuk mereka biar ikhlas, insyaAllah. Okay, so saya teruskan dengan sesi Q&A sebelum kita ke perkongsian yang lain. Okay. Daripada Cikgu Abdul Rahman, Jamboard ini lebih cun kalau digunakan melalui tablet yang menggunakan pen. Boleh menulis conteng-conteng dan nampak lebih real. Ada komen ke Cikgu Rehana? Cikgu Rafi, silakan. Memang betul. Kalau boleh pakai stylus pen lah. Lebih respon tu lebih pantas, tak perlu menaip kan. Boleh tulis terus. Memang betul. Saya sangat-sangat setuju. Tapi di pasaran pun ada
apa tu monitor apa ni touch screen yang apa ni bajet kan, yang bajet-bajet tu boleh kita boleh gunakan juga. Kita tak perlukan keyboard lah untuk mendapat respon murid. Saya rasa maksud cikgu tadi tu berkaitan dengan respon dalam kelas kan. Sebenarnya bukan PTPR saja bagus gunakan jamboard ni. Kalau kita bersemuka di dalam kelas pun kita boleh gunakan jamboard. Lagi senang, tak payah nak beli manila card apa tu nak tampal waktu kan. Warna-warni lagi ya. Warna-warni lagi. Dan cadangan cikgu tadi tu pakai stylus pen tu memang sangat-sangat baik. Oh, saya dah buka kat sini. Okey, saya teruskan lagi dengan soalan yang seterusnya daripada Cikgu Maulud bin Abdul Terah. Apa fungsi laser yang Cikgu Rafi tunjuk di ujung tadi? Laser tu sebenarnya untuk pointer. Kalau kita nak tunjukkan kepada murid-murid, laser tu kita tak ada lah laser budak-budak Laser tapi lebih kepada pointer sebenarnya. Macam saya kata kita tunjukkan jamboard tu dekat dalam Google Meet ke secara online. Jadi kita nak point pada satu-satu benda tu kita gunakanlah laser. Sama dengan kalau kita gunakan pointer secara fizikal lah. Okay, alhamdulillah. Seterusnya. Ini waktu kata buktilah rakan-rakan di luar sana tu sangat aktif. Cikgu Abdul Rahman, bila ramai-ramai bagi respon dalam Jamboard itu, macam mana kita nak kena pasti murid yang bagi respon? Dah dijawab pun Cikgu Rehana, relax, cool. Dah dijawab oleh Cikgu Norida Ali, suruh murid tulis nama kan di hujung, dia bagi respon. Nampak? Dia bagi rakan-rakan bagi jawapan dan rakan-rakan juga memberi terbalik tu, soalan dan juga jawapan. Okay, sebab itu program kita ni guru dari guru kan. Okay, ada last soalan daripada Cikgu Ainu Samurai. Cikgu, apa fungsi menu open on a Jamboard di sebelah kanan atas tu? Itu okay. Okay, Cikgu Rafi. Silakan. Ya, tadi saya ada kongsikan device, sebuah device yang berharga ribu-ribu tu kan. Kalau asalnya Jamboard ni sebenarnya dia memang tablet yang besar digunakan oleh businessman ketika mereka bermesyuarat. Jadi teknologi tersebut, idea tersebut diaplikasikan di dalam bentuk aplikasi yang kita gunakan sekarang. Jadi kalau ada alat tu dia boleh detect lah, insyaAllah. Okey, alhamdulillah. Yang seterusnya, kalau saya tengok di hujung-hujung ni semuanya memberi pujian kepada Cikgu Rehana dengan Cikgu Rafi. Perkongsian yang sangat menarik, bermanfaat. Terima kasih, terima kasih. Apa lagi? Ada soalan tak? Saya cari sini ada soalan tak? Okey, Cikgu Chu menjawab. Harap ada penambahbaikan daripada Google tentang fungsi dan feature Jamboard ini. Betul, saya tambah sedikit daripada yang tentang Jamboard cuma boleh buat 20 slide kan, ataupun kita panggil sebagai frame, 20 frame. Mungkin rakan-rakan kita gunakan. Kalau kita nak perlukan lebih, mungkin kita boleh klik dekat 3 button Oreo dekat bahagian atas tu, 3 titik tu. Dan dekat sebelah kanan atas tak saya, kita report ataupun kita ajukan kepada Google supaya dia boleh tambahkan ikut kesesuaian kelas kita. Mungkin kita, bila kita ramai-ramai orang kata apa, feedback dengan Google, mungkin dia akan tambah baik fungsi untuk Jamboard ni. So kita bolehlah tulis-tulis di masa akan datang. Okay. So sedikitlah tu. Okey, tahniah kepada cikgu-cikgu semua. Okey, kolaborasi Madam NHK. Thank you perkongsian pada hari ini. Bermanfaat. Okey, alhamdulillah. Ada lagi soalan tak? Saya mencari soalan. NHK ni macam dekat Jepun dah ni. Ada maksud lah tu. Okey, apa tu? Memang apa ni, pada saya pun lebih baik sekiranya kita boleh lebih daripada 20 frame. Tapi kena ingat juga betul yang Jamboard ni sebenarnya sangat-sangat simple. Dia memang simple. Dia penggunaan dia adalah untuk perkongsian dengan murid-murid segitu macam kita dekat whiteboard. Jadi kalau terlalu banyak feature pun nanti kita tak terguna. Akan jadi berat. Akan jadi berat. Dan juga kena ingat yang kita berkongsi dengan murid-murid sekali. Murid-murid ada dekat dalam tu. Kalau lagi banyak benda kat dalam tu, lagi banyak benda dia buat. Macam-macam. Tadi kita dah tengok murid-murid Cikgu Rafi tadi macam mana kan. Betul-betul setuju juga. Okey. Soalan daripada Cikgu Ruhaida, kalau dalam kelas secara bersemuka, bagaimana pula pelajar nak buat aktiviti, guna komputer sekolah ke? Okey, dah dijawab oleh Cikgu Makruf. Jimat kertas dan ink marker pen. Inilah jawapan dia. Okey. Kalau di sekolah, selalunya kita akan gunakan LCD lah.
Tapi kalau cikgu-cikgu apa tu ada, biasanya saya akan gunakan, student yang akan gunakan komputer kita. Jadi dia tulis dekat situ walaupun dia tak boleh masuk. Tapi kalau student ASK saya boleh masuk dekat dalam lab aplikasi. Jadi mereka boleh gunakan netbook ataupun boleh gunakan komputer sekolah. Untuk murid, kalau dekat dan untuk murid mereka perlu download tak Jamboard? Kalau dalam laptop tak perlu, memang ada Jamboard dekat dalam web ni. Tetapi kalau dekat komputer, dekat tablet ataupun dekat dalam handphone, kalau nak download pun boleh sebab dia ada apps Jamboard, kita boleh gunakan. Okey, seterusnya Cikgu Hanim Syamimi. Perkongsian yang sangat menarik, memang seronok Jamboard dengan student. Tengok gelagat dan kreativiti pelajar mengisi jawapan. Okey, yang seterusnya saya akan berikan borang maklum balas boleh dapatkan di pautan. Saya carilah soalan sementara saya mencari untuk Cikgu Kelly, tadi ada rakan kita yang tanya macam mana nak guna dalam kelas kan? Saya nak tambah je lah. Okey, silakan. Sejak penggiliran murid ni dilaksanakan, jadi kita dapat advantage kat situ, murid tak ramai. Jadi saya bawa phone saya, phone-phone lama tu adalah dalam 3 phone-phone lama. iPhone yes tu kan? Jadi saya bagikan satu kumpulan tu satu phone. Jadi mereka berbincang. Kita lantik satu orang sajalah yang mengawal tu supaya SOP kan. Kalau banyak-banyak perbincangan tu bahaya. Jadi kita lantik seorang je yang kontrol. Dan dalam kelas pun kita boleh buat aktiviti kolaborasi macam tu. Alhamdulillah. Cikgu Wong Muko Chai bagi tahu boleh juga digunakan untuk pengajaran melukis terutamanya doodle. Doodle memang pelajar yang suka buat. Okey, memang dia suka buat macam-macam bentuk, macam-macam warna-warni. Saya pun tak pandai nak buat. So pandai tengok je. Jamboard ini secara tak langsung meningkatkan prestasi murid-murid dalam kemahiran ICT. Saya sangat setuju dengan Cikgu Nurliana. Nurlidia. Okey, so rakan-rakan di ruangan chat telah saya tampalkan pautan untuk e-kehadiran. Seperti yang rakan-rakan tengok dekat tiket yang bergerak-gerak tu kan. Rakan-rakan peserta di CTP bolehlah mengisi kehadiran ini dan juga boleh dapatkan passcode ataupun kepada passwordnya daripada Google Classroom di CTP Malaysia dan juga Google Classroom di CTP setiap zon rakan-rakan lah. Kalau Melaka, Pahit Rumput, kalau Johor kita ada Pasir Gudang, kita ada Tangkap. Apa lagi? Tangkap. Kita ada zon utara, kita ada zon Borneo, Sabah, Sarawak, Santubong dan seterusnya lah, ikutlah Google Classroom rakan-rakan. InsyaAllah, pautan itu akan kekal di dalam kita punya chat. Cuma untuk memastikan rakan-rakan dapat sijil, rakan-rakan dapat perekodan SPLKPM oleh pihak penganjur, rakan-rakan daftarlah di dalam program di CTP ini. Kenapa nak susah-susah, kenapa nak pening-pening kepala, semuanya diberi dengan kos yang sangat kosong. Sangat kosong lah, bukan sangat menima, sangat kosong. Rakan-rakan dapat webinar, rakan-rakan dapat himat bantu daripada leader-leaders GEG Malaysia, rakan-rakan dapat voucher daripada KPM, satu penghargaan dari KPM kepada guru-guru di Malaysia inilah yang bersekolah, yang masih berkhidmat dalam sekolah tau. Okay, so insyaAllah mungkin boleh respon di ruangan chat sebelum saya tutup live ini. Borang maklum balas boleh buka ke tidak? Maklum balas boleh buka ke tidak? Dan isi jen boleh buka ke tidak? Kalau boleh buka tu maksudnya alhamdulillah lah kita hari ni. Kadang-kadang kan saya dah tutup kan, tanya lagi. Saya risau juga yang tu kan kadang-kadang. Okey, rasanya okey kot semua diam dah tu. Okey, sambil itu Cikgu Rehana dengan Cikgu Rafi, saya persilakan dahulu Cikgu Rafi untuk ucapan penutup. Silakan. Okay, terima kasih Cikgu Kelly. Partner in crime saya, Cikgu Rehana. Terima kasih kepada leader-leader. Saya sangat berharap rakan-rakan guru yang belum menyertai di CTP ini, jomlah join. Jomlah join. Kami memerlukan menti. Kalau nak ambil sendiri tu boleh memakan kos beratus-ratus. Tapi kali ini KPM memberi penghargaan kepada kita, memberi
yuran percuma dan latihan-latihan percuma, dan saya belajar banyak daripada rakan-rakan yang lain melalui DCPP ini. Jomlah join kami. Okey, alhamdulillah. Jomlah join kami di CTP 2.0 KPM ini. Alhamdulillah. Silakan Cikgu Rehana. Terima kasih kepada semua viewer hari ini. Dan seperti mana yang Cikgu Kelly dan juga Cikgu Rafi cakap, jom join di CTP. Sebenarnya bukan setakat untuk dapatkan CJ sahaja, tetapi banyak sangat ilmu yang kita dapat daripada trainer dan juga melalui webinar-webinar seperti ini. Apa yang kita tak tahu sebab selama ni kita guna secara basic saja, tapi bila kita join DCTP melalui webinar, kita memang dapat banyak benda yang lebih dan lebih advance, dan kita boleh gunakan dengan murid-murid. Itu yang penting. Jadi terima kasih kepada semua, dan siapa yang belum join DCTP, join sekarang. Tu promote lebih pagi ni. Okey, alhamdulillah. Saya ulang kembali rakan-rakan. Ada yang bertanya tadi, saya tanya. Ada yang tak nampak paskod lagi. Ada yang kata macam mana nak dapatkan paskod. Okey, rakan-rakan di luar sana, sekiranya rakan-rakan merupakan peserta DCTP, rakan-rakan boleh dapatkan paskod daripada Google Classroom DCTP Malaysia ataupun daripada paskod daripada Google Classroom mengikut zone. Okey, itu yang pertama. Sekiranya macam Cikgu Oi kata, join sebagai peserta, okey kan? Okey, tak ada masalah. Boleh join je. Kalau kata yang mana belum join tu, okey, cepat-cepat pergi ke D5. Pergi ke akaun D5 kita. Rakan-rakan pilih guru. Rakan-rakan tengok di bahagian bawah tu ada program DCTP. Kalau tengok tadi di hujung, nanti saya akan tengoklah cara-caranya bagaimana. So, boleh tengok di situ lah. Di mana perkongsian kita percuma, webinar kita percuma, voucher kita pun percuma. Okey, Cikgu Ong Wei Chun tak jumpa pun, marah betul dia ni. Maklum balas tak jumpa. Maklum balas ada di bahagian description tadi Cikgu Ong. Awal-awal sebelum webinar bermula dah ada dah pun. Boleh tengok dekat bahagian description, bukan dekat ruangan chat, di bahagian description. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, sekiranya rakan-rakan belum lagi mendaftar, belum mendaftar jadi peserta, nak rekod sendiri di SPL KPM sangat dialu-alukan. Rakan-rakan boleh buat penulisan ulasan rakan-rakan mengenai webinar kita pada hari ini. Sediakan kopikan pautan webinar ini dan hantar kepada setiausaha SPL KPM di sekolah masing-masing pun dah boleh dah. Dah boleh rekod lah sebagai e-pembelajaran rakan-rakan. Okey, alhamdulillah, saya rasa okey dah ni kot. Cikgu Rehana, Cikgu Rafi, sebab tadi saya nampak respon tadi dah ada yang dah mengisi maklumat balas. Kehadiran pun dah ada dalam mengisinya. Okey. So, insyaAllah rakan-rakan, saya Cikgu Siti Khadijah binti Dosah daripada GEG Pairu 4, Cikgu Rehana daripada GEG Pairu 4 dan Cikgu Rafi daripada GEG Pasir Gudang memohon, Pasir Gudang, memohon maaf sekiranya ada tersilap ataupun terlebih bahasa. Kami gurau-gurau tadi, yang mana pelajar-pelajar yang nakal itu dah dimaafkan. So, jangan lupa sharekan kita punya pautan link ini supaya ramai-ramaikan lagi anggota kita, supaya rakan-rakan kita ada lebih ramai lagi yang alert tentang IT ini. InsyaAllah di hujung ini saya sediakan iklan untuk anda yang masih lagi belum mendaftar sebagai peserta. Itu saja, yang baiknya datang daripada Allah SWT, yang kurangnya adalah daripada kami sendiri. InsyaAllah jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adios. Bye-bye.